Bunda dah sampai dekat Ladang Teh. Ladang Teh yang dipanggil kawasan I Love ATV Safari Cameron Highland yang bersamaan dengan New Zealand lagi ataupun dekat Ceylon, India. Laki-laki petik. Apa yang kita petik hari ni? Ice tipi. Saya nak travel bukan nak bawa produk. Makan pengasas. Puan tak boleh pun pengasas. Tak. Orang yang pas tengok kita tahu nak promote produk. Produk macam mana ni? Udah tak nak pula. Okay, kebaikan aktif di sini dulu sebab kita kat Ladang Teh. Teh, bukan sebarang teh. Ah, ni daun teh. So, tengok guys. Wah, kita ambil petik teh gitu. Petiklah yang muda-muda. Ice tea peach mengkudu cak. Okay, ice tea peach mengkudu ni banyak sangat kegunaan dia. Sebab kita gunakan teh hitam. Kamu tahu tak? Kamu suruh saya cakap. Kamu sebagai staff. Apa yang kamu tahu tentang ice tea peach mengkudu? Okay, ice tea peach ni puan sangat bagus untuk kulit, untuk rambut gugur, untuk kuku. Yang sampai kadang kuku kita kusam kan, kuku kuning. Ni kalau pakai ni licin lah. Gitu lah, tunjuk kuku. Betul. Ini bagus untuk orang rabun, untuk orang darah tinggi. Yep. Lagi satu kan orang tua ataupun orang muda dia tak suka sangat makan mengkudu. Sebab tu dia diperbuat daripada teh hitam, mengkudu dan buah peach. Kalau makan buah aiskrim lagi sedap. Betul. So kalau bulan puasa ataupun anak yang tak aktif sekolah, minum ais tea peach mengkudu. Yeah, sangat sedap, tinggi dengan vitamin C. Bukan teh ini ya, teh hitam. Teh hitam ni teh mahal. Lagi tinggi antioksidan. Orang banyak jerawat, jangan makan teh ni. Dia tak berkesan. Sebab tu saya letak teh hitam. Apa yang ambil ni? Tengok, ada tengok je. Ni ke? Alah, dia tahulah benda ni. Ada pun boleh cakap apa benda ni. Benda ni bagus untuk orang yang tak ada sekolah dan untuk mata. Adik memang suka. Hantu adik ada curi 2 botol bawa pergi sekolah.